Saya melihat jenis kesalahan yang paling banyak sekali adalah kegagalan pengguna jalan raya memiliki lesen memandu. Lesen memandu ni sebenarnya ada banyak faktor lah, yang mana kita dari semasa ke semasa selalu buat kesedaran tentang perlunya seseorang pengguna jalan raya tu mempunyai lesen memandu. Sebab ini akan menjadi satu syarat utama jikalau kes-kes kemalangan berlaku. Selain daripada keperluan ada lesen kenderaan bermotor, road tag tu sendiri, kalau tak ada road tag, insurans pun tak cover. Tak ada lesen memandu pula, dia bertokok tambah masalah. Yang mana macam mati katak lah kalau misalnya ada kematian ni, yang menyebabkan ada ekoran daripada kemalangan tu. Selain daripada tu, kesalahan yang saya nampak agak ketara seperti cermin gelap sebanyak 310. Yang saya baca yang menarik-menarik perhatian, lesen kenderaan motor LKM road tag 444. Sebab kalau road tag tak ada, memang insurans tak akan cover. Itu secara ringkasnya di antara road tag dengan insurans. Dan sayugia dimaklumkan juga, kita ada ambil tindakan di bawah Seksyen 108 Akta Pengangkutan Jalan 1987 yang melibatkan aspek pemalsuan, aspek pemalsuan dokumen yang boleh jadi menjurus kepada kenderaan kelon, di mana kalau kesalahan Seksyen 108 APJ ni secara ringkasnya, Akta Pengangkutan Jalan 1987 ni, dia boleh didapati bersalah, boleh dikeluarkan compound sebanyak RM5,000 dan penjara tidak lebih daripada 1 tahun. Denda tu tidak lebih daripada RM20,000, minima RM5,000, tak lebih RM20,000, penjara 1 tahun dan tidak melebihi 5 tahun antara satu ataupun kedua-duanya sekali. Okey. Dan kalau nombor fancy pula kita panggil, kalau you all tengok macam-macam nombor kenderaan, sama ada kenderaan motosikal ke, van ke, kenderaan kereta tadi, kita charge di bawah Seksyen 14 Akta Pengangkutan Jalan 1987.